Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. rabbishrahli sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Alhamdulillah pada uh, kali ini saya akan uh, meneruskan sesi pembentangan saya bagi ataupun sempena uh, kospati Uh, kolokium siswazah dan para Pengajian pengajar Arab dan Tamadu Islam e-kospati 4.0.2022 pada hari ini untuk sesi pembentangan saya pembentangan kertas kerja saya yang bertajuk Muhammad Jamil Bayuhum Sejarawan Islam dari Lebanon abad ke-20 masih nah, jadi insyaAllah saya akan menceritakan uh, tentang seorang tokoh yang bernama Muhammad Jamil Bayuhum yang mana saya akan memberikan tumpuan kepada uh, jasa ataupun dan sumbangan beliau kepada dalam bidang sejarah Islam, uh, yang mana beliau ini hidup pada abad yang ke 20 Baiklah, uh, saya Muhammad Ali Fitri bin Abdul Halim dari Institute Islam Hadari uh, bersama penyelia saya Profesor Madia Dr Ermi Azati Rosali sebagai Muhammad Jambehum sebagai seorang sejarawan sorotan tiga karya terpilih. Karya yang pertama kita lihat, uh, sebuah ketiga-tiga karya yang dibincangkan ini adalah berkaitan dengan sejarah. Semua ini adalah untuk kita mengangkat Muhammad Jamil Bayuhum sebagai tokoh sejarawan lah. Sebab, sebab belum ada lagi kajian yang uh, menyatakan sedemikian. Dan orang tak kenal pun siapa Muhammad Jamil Bayuhum ini. Jadi sebab itu uh, saya cuba bawakan uh, tokoh ini untuk kita kenali supaya lebih banyak kajian lanjut yang dapat dijalankan. Karya yang pertama ialah Fasafah Atari Al-Usmani. Jadi membawakan satu pendekatan baru dalam penulisan sejarah yang mana Muhammad Jamil Bayhum menjelaskan secara terperinci penulisannya berkaitan dengan falsafah sejarah Usmania. Biasanya kalau falsafah sejarah ini kita kita akan dengar secara umum Ha tak ada pula orang membincangkan falsafah sejarah Umayyah, falsafah sejarah Abbasiyah, falsafah sejarah Seljuk, falsafah sejarah Mughal. Ha Usman Muhammad Bayuhum ni lah satu-satunya sejarawan yang menulis tentang falsafah sejarah Usmanyah. Ha situ. Jadi uh, pada saya uh, bila melihat kepada ka, uh, karya ini dia memang uh, sangat detail kupasannya tu adalah satu kupasannya berbentuk falsafah sejarah bukan sejarah biasa sebab yang mana uh, Muhammad Jamil Bayhum memasukkan elemen-elemen falsafah sejarah Ibn Khaldun dan dikira macam aplikasi daripada idea Ibn Khaldun itu ada dalam uh, buku falsafah tarikh Osmani. Ya, hari ini dia akui bahawa pendekatan yang digunakan oleh Muhammad Jamil Bayhum satu pendekatan yang jarang digunakan oleh sejarah orang biasa yang menulis sejarah dalam konteks Osmaniyah. Jadi hari ini dia akui oleh beliau Um, beliau sendiri mengakui ketika menulis buku ini di mana katanya hal ini disebabkan oleh falsafah sejarah itu sebagaimana yang difahami ia memerlukan kepada jalinan antara sebab alat sebab dan kesan atau sebab akibat ia melibatkan faktor-faktor dalaman dan luar yang berlaku dalam proses pengembangan umat manusia ha, uh, jadi betul lah sebagaimana yang disebut oleh Muhammad Jamil Bayuhum uh, inilah dia idea falsafah sejarah itu dalam uh, kita kata menulis sejarah tapi kita kata falsafah sejarah ni lebih kepada pentafsiran, cara pentafsiran sejarah. Ha, jadi samalah. Dan disokong oleh Umar Farooq, maksud artikelnya menyatakan bahawa idea dan pemikiran sejarah Muhammad Jamil Bayhum telah dipengaruhi oleh karya Al-Muqaddimah Ibn Khaldun. Ha, namun Muhammad Jamil telah melangkah ke hadapan apabila beliau berjaya mengaplikasikan kaedah yang diperkenalkan Ibn, Ibn Khaldun yang pada asalnya bersifat umum kepada peristiwa sejarah yang khusus iaitu sejarah Osmaniyah dan juga diselitkan oleh, dengan sejarah Empire Byzantin sebab dia berkaitlah Osmaniyah dengan Byzantin. Okey, jadi itulah cara Muhammad Jalal mengupas sejarah Osmaniyah. Beliau tidak hanya menceritakan naratif tapi sebaliknya menghuraikan apakah sebab dan akibat yang bawa kepada kemajuan dan keuntuhan bagi Islam. Itu secara terperinci. Jadi itulah yang karya pertama, karya utama karya pertama dan karya utama Muhammad Jamil Bayuhum dalam bidang sejarah. Ha, masih lagi tiada terjemahan bahasa Melayu. Masih lagi tiada kajian tentang karya ini. Ha, itu dia. Yang kedua, kita boleh ha, ini cover halaman muka hadapan kita tersebut dalam bentuk masih lagi dalam bentuk manuskrip boleh diakses uh, secara bentuk PDF diterbitkan pada tahun 1925. Kemudian Karya yang kedua, Awaliyat Salatin Turkiyah. Buku kedua ini merupakan buku ringkas dan padat. Jadi, kalau kita lihat, judulnya sendiri, Awaliyat itu sudah menggambarkan isi kandungannya. Jadi, untuk karya yang kedua ini, Muhammad Jamil Bayuhu menggunakan pendekatan Awaliyat. Kalau yang pertama, Muhammad Jamil Bayuhu menggunakan pendekatan Falsafah Tarikh, Falsafah Sejarah. Untuk karya yang kedua, Muhammad Jamil Bayuhu menggunakan pendekatan Awaliyat. Waliyat tu bermaksud himpunan perkara-perkara yang mula-mula dilakukan oleh seseorang atau satu, satu seorang tokoh lah. Jadi dalam konteks ini Sultan para Sultan Turki, Sultan Osmaniyah lah. Jadi dalam buku ini ringkas hanya menceritakan poin-poin atau poin-poin ringkas berkenaan dengan apa perkara pertama yang dilakukan oleh para Sultan Uthmaniyah. Itu semua ada di dalam buku itu. Jadi sebab itu buku itu nipis. ini kita boleh baca secara ringkas dan atas. Jadi hal ini diakui oleh beliau dalam kitab dalam bukunya. Maka saya mengambil keputusan untuk menulis sebuah karya sejarah seumur dan ringkas berkenaan kerajaan Uthmaniyah yang mana meliputi perkembangan yang berlaku kepada kerajaan ini baik dari segi semangatnya, dari segi masyarakat dan politik. Saya juga telah memiliki kaedah untuk hanya menceritakan perkara yang bersifat alawaliyah saja. sahaja. Apa yang saya maksudkan ialah saya menukirkan tidak ditetapkan dan peristiwa yang telah berlaku pada zaman setiap Sultan Osmaniyah yang memerintah dan saya rasakan ia merupakan satu bid'ah baru. Sekarang ini inovatif lah. Yang tidak pernah dilakukan dalam penyusahan sejarah ketika di zamannya lah. Sehingga hari ini pun belum ada lagi saya rasa. <tuh> Jadi kandungannya berteraskan setiap Sultan Osmaniyah yang memerintah bermula daripada Osman Ghazi sehingga Khalifah Abdul Majid. Kemudian disenaraikan apakah perkara, perkara pertama yang berlaku, dilakukan atau diasaskan oleh mereka, para sultan tadi. Dengan sifatnya sebuah karya yang ringkas, pengkaji merasakan ia sangat sesuai untuk untuk uh, mereka yang pertama kali baru mahu membaca sejarah Osmaniyah dan boleh dijadikan sebagai matan asas uh, kepada sejarah ini. Terbitkan pada tahun 1931 oleh Matba'ah Al-Irfan. Ini halaman muka depannya. Dan karya yang tiga, berjudul Falsafah Tarikh Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ha, falsafah juga. <coughs> falsafah sejarah juga sebagaimana karya yang pertama tadi. Tapi bezanya falsafah tarikh Uthmani fokus pada satu sejarah yang besar, satu kerajaan. Tapi sejarah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ini fokus kepada individu. jadi saya boleh katakan yang karya yang pertama menggunakan kaedah falsafah sejarah yang bersifat menyeluruh. Yang kedua, menggunakan kaedah awaliyat. Dan yang ketiga, menggunakan kaedah falsafah sejarah uh, khususiyah ataupun individu, syaksiyah. Kan? Jadi, Umat Jami Baihu menerusi karya falsafah tarikh Muhammad ini cuba membawakan satu kupasan, satu bentuk kupasan sejarah yang berbeza. Uh, satu <coughs> satu kumpulan uh, sejarah, sirah Nabi yang berbeza apabila dimasukkan elemen falsafah sejarah itu. Uh, jadi biasa kalau kita baca sirah Nabi SAW, kita akan baca buku uh, sirahlah yang lebih kepada riwayat, uh, sirah, kita ada penceritaan dan sebagainya. Tapi Muhammad Jambayuhu memasukkan elemen falsafah sejarah di dalam penceritaan sirah. Ha, jadi kalau kita lihat apa yang beliau katakan kat sini Sebagaimana yang telah saya nyatakan sebelum ini Saya menulis buku ini berpandukan Al-Quran dan Al-Karim dan hadis yang sahih Dengan mencuti para pendahulu saya dalam menulis tentang topik ini Namun saya telah melakukan sedikit penambahan dalam kebiasaan penulis topik ini, penulisan topik ini Bila saya menulis Rana Al Rasulullah berpandukan semua-semua yang bersifat Tabi'ayah Yang mana ia menghubung jalinkan antara sebab, alat sebab dan musabab Kesan Juga menyusun nanti dan jahat yang bersesuaian dengan premis-premisnya sebagaimana mengikut ilmu mantik. Ha, ini merupakan satu pendekatan baru dalam penulisan sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi buku ini mengandungi sebanyak 12 fasal bersama pendahuluan dan penutup. Karya ini dengan jelas tidak terdiri secara kronologikal Sebagai karya sirah yang profesional. Ia bersifat kupasan terhadap peristiwa-peristiwa dan fasa-fasa yang berkaitan dengan perjalanan sirah Nabi Muhammad SAW menggunakan pendekatan fasa-fasa sejarah menjadikan uh, lebih fokus kepada tema dan isu yang ditetapkan. Mungkin sebenarnya adalah fasa, fasa yang pertama Muhammad Jalan Bayhu memulakan perbahasan dengan membangkitkan isu-isu yang timbul, yang timbul berkaitan dengan pengkaji, pengkajian sirah Nabi dalam kalangan sejarah orang Barat. Banyakkan mereka memberikan gambaran yang salah dan tidak tepat berkaitan baginda khususnya pada zaman gelap dan zaman pencerahan. Namun pada abad yang terkini, situasi tersebut telah mula berubah. Kata beliau, kini apa yang terjadi adalah segala tegapan negatif itu tidak lagi kekal pada kukunya yang terkini. Bahkan terdapat mereka yang sudah mula beralih untuk mengaji perihal masyarakat timur. Akhirnya golongan ini pula menjadi penentang kepada mereka yang sebelum ini dan mempertahankan Nabi Muhammad SAW berpadukan ilmu pengetahuan tanpa diluarkan oleh statement. jadi Muhammad Jamin Bayuhu memasukkan juga uh, situasi-situasi ataupun uh, perkara perkembangan yang berlaku dalam konteks penceritaan sejarah Nabi Muhammad SAW. Ha, jadi ia boleh buatkan lah. Lalu dahulu orientalis ni banyak mengutuk memberikan sisi pandangan yang negatif. Tapi sejak akhir ni pada zaman beliau dah mula orientalis sendiri dah mula mengkaji dengan betul tentang Nabi SAW. Jadi kat situlah ada elemen ataupun unsur-unsur falsafah sejarah yang dibawa masuk dalam penceritaan tentang sirah Nabi SAW. Ha, jadi beliau tidak semata-mata menulis uh, bersifat kronologikal, uh, naratif kan tapi beliau masukkan juga isu-isu yang timbul dalam pengkajian uh, sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya boleh katakan ini adalah uh, satu karya yang agak berat dan kritis uh, sebagaimana falsafah tarikh al uthmani Jadi kesimpulannya berdasarkan kepada kupasan lah, yang di atas dapatlah kita simpulkan daripada ketiga-tiga buah karya tersebut bahawa Muhammad bin Bayhum selayaknya diangkat sebagai tokoh sejarah Muslim. Karya Fasafatari Al-Uthmani merupakan sebuah interpretasi idea falsafah Syirah Ibn Khaldun yang bersifat umum pada sejarah Islam yang bersifat fokus iaitu sejarah Al-Uthmani. Manakala karya awal Al-Islami Turkiya merupakan gambaran usaha beliau untuk memperkenalkan sebuah karya yang ringkas dan padat mengenai sejarah al dengan mengikut kaedah penyusah yang bertimbangkan Al-Awwaliyah. Kemudian karya tarikh Muhammad SAW dilihat sebagai sebuah karya yang bersifat kritis dalam menghubungkan tafsiran para sejarah yang barat kerana kehidupan Nabi Muhammad SAW yang ternyata tidak benar dan penuh dengan penyelidikan. Namun sebalik penghasilan ketiga-tiga karya ini, disebabkan oleh kekurangan kajian perkataan kehidupan dan kekaryanya menjadikan sosok ini masih belum mendapat tempat dalam kalangan sejarawan, khususnya sejarawan yang mengkaji sejarah Islam. Adalah diharapkan agar kajian yang giat dapat dilakukan selepas ini, memandangkan jasa dan sumbangan Muhammad Jamil Bayuhum dalam bidang ini tidak dapat dinafikan lagi. Jadi baiklah itu saja setakat itu sajalah saya pada kali, kali ini. Berkenaan dengan kotokohan kohan Muhammad Jamil Bayuhum. Dan saya juga telah menceritakan tentang tiga buah karya terpilih berkaitan dengan sejarah untuk membuktikan, menunjukkan bahawa Muhammad Jamil Bayuhum benar-benar merupakan seorang sejarawan yang wajar untuk diangkat. Sebaris dengan sejarawan yang terkenal, yang telah kita ketahui. Saya rasa itu sahaja setakat ini. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته